yang baru saya mendengarkan kami di Radio Guys, salam dan informasi anda. Petang ni Zam, kita akan bersama dengan seorang pegawai pegawai farmasi atau perubatan, dan kita akan bersembang mengenai jenis ubat yang selalu kita ambil lah. Ya, iaitu ubat antibiotik. Okey, kita petang ni bersama dengan Mr. Lam Fukuan. Apa khabar Mr. Lam? Khabar baik, terima kasih. Sihat eh? Ya, sihat, terima kasih. Nah, dari bila tengok kan muka Mr. Lam ni kan, dia ceria dia. Merah tak merah, putih tak putih. Terima kasih. Harap ceria. Okey, Mr. Lam, selamat datang ke konti Radio MBI ni. Kalau biasanya, kalau tiap-tiap bulan, di awal bulan macam lah pertemuan di antara KPJ dan juga Radio MBI, kami bawakan khas untuk anda kepada kita dari segi perubatan dan juga dari segi apa sahaja yang bersangkut paut dengan kesihatan ni. Dan kita nak kenalan dulu dengan Mr. Lam. Berasal daripada mana Mr. Lam? Berasal dari Ipoh. Dari Ipoh juga Dari Ipoh. Ipoh di mana? Ipoh, sekarang saya duduk kat Taman Kim Fa. Dekat stadium. Dekat stadium. Ya, saya cakap belakangnya ada Sukma kan. So, kawasan itu memang riuh rendah. Riuh rendah lah ya. Tapi memang dapatlah Mr. Lam untuk menyaksikan betapa hebatnya bagi anjuran Sukma yang baru lepas. Memang banyak orang, banyak orang. Kemudian memang berbunyi sangat. Memang seperti yang saya katakan, memang meriah rendah. Memang meriah. Yang pastinya masa pembukaan dengan masa penutupan memang betul-betul lagi meriah lah kan. Okey, jadi Mr. Lam dalam bidang farmasi ni berapa lama sudah tugas? Saya dah bertugas di KPJ pun dah selama 7 tahun. 7 tahun. Sebelum itu 8.5 tahun di retail. Retail farmasi. Di Ipoh juga. Pengalaman kalau 7 tahun 8 tahun 15 tahun dia begitu mendalam sekali pengalaman di farmasi ni. Dan pada petang ni kita nak bercerita mengenai ubat antibiotik Mr. Lam, apa yang dinamakan antibiotik? Ya, sebab sekarang kita ada banyak jenis ubat. Ubat antibiotik itu ialah sejenis ubat antimikrobial. Antimikrobial itu dia boleh ubat untuk membunuh kuman atau merencatkan pertumbuhan kuman. Sekarang dalam pasaran Malaysia ada banyak jenis antibiotik. Ada setengah antibiotik dalam bentuk oral yang kita boleh makan, dalam bentuk tablet, kapsul. Ada setengah antibiotik dalam bentuk injection. Ada setengah antibiotik dalam bentuk sirup. Untuk pesakit kanak-kanak minum. Ada juga antibiotik dalam bentuk krim dan salap. Dan juga dalam bentuk titis mata. Antibiotik merupakan kalau yang salap merupakan untuk sapu saja. Untuk sapu di kulit. Dan fungsi anti setiap antibiotik itu adalah sama. Fungsi antibiotik itu ialah untuk membunuh kuman. Bukan untuk virus. Sebab ada setengah, sebab sekarang kami pilih topik ini, sebab topik ini dia menarik. Sebab ada setengah orang mereka tak tak faham ataupun tak boleh dapat beza. Dia bezakan antibiotik itu untuk membunuh kuman ke atau untuk membunuh virus. So antibiotik untuk membunuh kuman atau merencatkan pertumbuhan kuman sahaja. Bukan untuk virus. Sebab ada setengah pesakit mereka ingat virus, kalau mereka ada jangkitan virus, antibiotik boleh digunakan untuk merawat jangkitan virus. Itu tak betul. Tidak betul lah kan. Jadi mungkin ada dua perbezaan antara virus dan juga kuman ni. Ada perbezaan yang ada? Virus itu dia tak boleh hidup di luar badan. Dia tak boleh hidup di luar badan. Dia terpaksa masuk dalam badan kemudian baru dia boleh berfungsi. Dia punya struktur dia pun tak serupa dengan antibiotik. Tak serupa dengan kuman, dengan bakteria. Jadi kalau macam apa ni, macam kuman, orang kata ubat dia adalah antibiotik lah. Ya, betul. Kalau macam virus ni, itu antiviral. Antiviral. Antibiotik ni mungkin sekadar untuk menekan perkembangan kuman lagi. Perkembangan kuman, merencatkan pertumbuhan dia dan membunuh kuman. Sebab ada setengah orang mereka ingat antibiotik itu kita boleh guna sentiasa. Kita sentiasa boleh guna. Itu tak boleh. Tak boleh je. Jadi Nizam, mungkin
kalau kita lah orang biasa ni yang bukan dalam bidang farmasi, agak-agak ya, bila jumpa di farmasi bang nak minta antibiotik. Jadi bagi pernah Mr. Lam, bagaimana kalau kita terus direct tanpa untuk memeriksa, kita perlukan antibiotik ataupun sebaliknya? Kita tak boleh pergi ke farmasi kemudian nak beli antibiotik. Sebab itu satu tabiat yang tak betul. Selalunya kalau ada apa-apa sakit ataupun jangkitan, kita perlu tengok jumpa doktor dulu. Jumpa doktor dulu, ya? Sebab pengguna antibiotik mesti ditentukan oleh seorang pegawai perubatan ataupun pakar perubatan. Sebelum kita menggunakan antibiotik, sebab kita tak nak menyebabkan rintangan antibiotik atau rintangan bakteria yang sekarang dah menjadi satu masalah di dunia. Dan yang satu lagi yang saya selalu perhatikan lah, biasanya orang kata bila dah beli, doktor dah belikan antibiotik, satu contoh dalam bentuk kapsul. Dia ada orang kata dalam tempoh-tempoh tertentu mesti dah kena habiskan. Ya, betul. Okay. Walaupun masa itu kesihatan dah pulih, tetap kena makan juga kan? Ya, tetap kena makan juga. Kena habiskan dalam tempoh yang ditetapkan oleh doktor. Supaya semua kuman dapat dibunuh. Ya. Supaya rawatan itu dia penuh 100%. Ya, betul. Ini kalau kata kalau tidak habiskan, mungkin berisiko dijangkiti kembali lagi di sekali. Ya, betul. Tapi betul, kadang-kadang bila di antara perbezaan antara orang dewasa dan juga orang kanak-kanak ni lah, ataupun kanak-kanak ni yang dipilih untuk mengambil antibiotik, adakah perbezaan dos dan sebagainya? Ya, betul. Ada perbezaan. Sebab untuk kanak-kanak, kebanyakan doktor mereka akan mengikut berat badan setiap pesakit kanak-kanak. So, dos dia akan menjadi lebih rendah jika dibandingkan kepada pesakit seorang dewasa. Dan jadi kalau antibiotik, biasanya kalau seorang dalam keluarga lah, ayah dia telah pun menerima antibiotik, pernah makan antibiotik, kemudian dia malas nak ke farmasi, malas nak jumpa doktor, kemudian tak apalah, ambil antibiotik ayah tu makan. Jadi macam mana? Please no! Pandangan. No! Ya, itu yang terjadi. No! Itu jangan. No! Sebab salah satu sebab ialah ini cara tabiat yang tak betul. Kita jangan praktiskan tabiat macam ini. Sebab kita pun tak tahu apakah jangkitan yang pesakit itu yang ada. Yang kedua itu kita pun takut, nanti takut ada kesan sampingan terhadap pesakit yang lain, ataupun alahan Tak sesuai. Ya, tak sesuai. Ada tindak balas antibiotik dengan sistem imun pesakit yang lain. Dan itu memang kita tak diingini. Dan kalau kata mengenai kata kesan sampingan ni, adakah apa ni ubat antibiotik ni, dia ada mempunyai kesan-kesan sampingan? Kesan sampingan biasa, kami ada semua pesakit mereka macam ada cirit birit. Macam selain daripada cirit birit, ada rasa ketidakkeselesaan perut. Ataupun abdominal discomfort. Ada setengah pesakit mereka rasa macam loya, pening, rasa nak muntah, ataupun ruam. Itu antara yang pesakit-pesakit bila yang di orang kata yang diarahkan oleh doktor untuk makan antibiotik tersebutlah. So ini ada kesan sampingan, ataupun kalau setengah pesakit mereka ada side effect ataupun allergy to alahan, itu lebih serious. Sebab alahan itu dia boleh sebab kita pun tak pasti adakah alahan itu akan berlaku atau tidak. So kadang-kadang doktor ada buat antibiotic test, prick test kat kulit, supaya kita boleh determine sama ada pesakit itu dia sesuai menggunakan antibiotik. Tapi kalau kata jika tidak sesuai, akan diberikan ubat antibiotik yang lain. Yang lain, betul. Dia ada perbezaan sama ada ubat itu ada jenis antibiotik ataupun ubat jenis biasa. Misalnya, kalau ubat jenis biasa, macam antiseptik, antiseptik cream. Sebab antiseptik cream yang kita boleh dapati dari farmasi itu, itu kita boleh beli over the counter tanpa prescription. Macam ubat cream Dettol. Misalnya lah,
Itu kita boleh beli dari over the counter, itu kita tak perlukan prescription. Tapi macam antibiotik, dia boleh, kalau kita salah gunakan antibiotik, dia boleh menyebabkan rintangan antibiotik ataupun bacterial resistance. Maknanya kalau kata jika tidak melalui yang kata nasihat doktor mengambil ubat macam tadi punya contoh, adakah kuman-kuman tu akan lagi membiak ke? Membiak, ya betul. Membiak ya, lebih sukar untuk dirawati. Lagi sukar untuk dirawati. Ya, itu disebabkan oleh salah guna ubat. Jadi pernah kita tengok kalau kadang-kadang tu ubat tu tak sesuai, antibiotik tak sesuai dengan seorang, dia akan menyebabkan kadang-kadang kita tengok dia muka dia kembang sebagai merah itu, kemerahan. Ya, itu ialah anaphylactic shock ataupun kesan sampingan yang serius. Yeah. Muka dia bengkak, muka dia bengkak, kemudian air mata pun keluar. Ada antara mereka suhu badan pun naik. Mata bengkak alahan dalam naik. Ya, betul. Okay, banyak lagi kita nak sembang dengan telam ni, jadi kita berehat seketika. Jadi biasanya kalau Nizam dekat rumah kalau pening, kepada makan Benadryl je lah. Ya, betul. Itu dah pasti. Tengah malam tak boleh nak jumpa dengan Mr. Lam, kalau jumpa mana-mana boleh jumpa. Okey, kita rehat seketika dengan lagu ni. Baiklah saudara, daripada P. Ramlee, Hai Obat katanya. Hanya di Radio MBI. Saluran informasi anda. Jom kita layan.